pada ketika itu dibunuh. Kemarahan Fir'aun dan perintahnya itu sampai kepada ibu Nabi Musa. Dia merasa amat sedih mengenangkan nasib bayi lelaki yang baru dilahirkannya itu. Lalu Allah ilhamkan kepada ibu Nabi Musa di dalam ayat 7 surah Al-Qasas yang bermaksud, sesungguhnya dia, dan apabila kamu khawatir terhadapnya, maka hanyutkanlah sungai Nil. Janganlah kamu takut dan janganlah kamu sedih hati, kerana aku akan kembalikannya kepadamu dan menjadikannya seorang rasul. Petia kehadiran Nabi Musa itu sampai pada kerajaan Fir'aun. Dayang-dayang istana terkejut melihatkan di dalamnya terdapat seorang bayi lelaki. Mereka lantas membawa itu kepada Fir'aun. Melihatkan bayi itu, Fir'aun lantas memerintahkan agar bayi itu dibunuh. Bunuh bayi itu sekarang. Asia ada seorang istri Fir'aun yang baik hatinya. Merayu-rayu agar bayi itu dijadikan anak angkat mereka. Kasihanilah tuanku, biarlah bayi seorang ini dibiarkan hidup dan kita peliharalah dia Di anak sendiri, rayu Asia. Dengan tadi Allah yang Maha Kaya yang setuju dengan permintaan istrinya itu, maka membesarlah Nabi Musa di dalam istana Fir'aun sehingga dewasa. Kuasa Allah, orang yang sangat ditakutinya dan ingin sekali dibunuhnya, membesar di depan matanya. Pada suatu hari, Nabi Musa diperintahkan agar berdakwah kepada Fir'aun di dalam ayat 16 dan 17 dalam surah An-Nazi'at yang berbunyi, Inna da'watuhu bi'wadin muqatilati tuwa idza baila Fir'auna innahu tagha, yang bermaksud Tuhan memanggilnya Musa dalam lembah suci, yaitu lembah tua. Pergilah kamu kepada Fir'aun, sesungguhnya dia telah melampaui batas. Nabi Musa berdakwah dengan penuh hikmah dan lemah lembut. Namun Fir'aun sangat takabur dan enggan menerima dakwahnya. Maka inilah mengundang perang Fir'aun. Fir'aun memanggil semua tukang sihir Mesir untuk menentang Nabi Musa alaihissalam. Semua tukang sihir Mesir dengan bangganya melontar tali masing-masing dan setiap satunya bertukar menjadi ular yang sangat besar. Dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, tongkat yang besar juga bertukar menjadi ular yang sangat besar dan memakan semua ular-ular tukang sihir Fir'aun itu. Maka dengan itu tewaslah Fir'aun. Akibat kekalahan tersebut, Fir'aun mahu supaya semua bangsa Bani Israel ditangkap dan dibunuh. Nabi Musa membawa semua pengikutnya hingga meninggalkan Mesir. Fir'aun dan tenteranya mengejar Nabi Musa dan pengikutnya hingga ke pinggir Laut Merah. Dan mereka sudah tiada arah lagi untuk melarikan diri. Nabi Musa pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Nabi Musa dan orang-orang yang beriman diselamatkan daripada Fir'aun. Allah SWT telah mewahyukan kepada Nabi Musa untuk memukul laut menggunakan tongkatnya. Dengan serta-merta, laut terbelah dua dan mereka pun berjalan melaluinya. Apabila Nabi Musa dan pengikutnya berjaya menyeberangi Laut Merah, dengan kuasa Allah SWT, laut terbalik bercantum dan menenggelamkan Fir'aun dan tenteranya. Pengajaran daripada kisah ini ialah sehebat manapun kita masih seorang hamba yang kerdil di sisi Allah SWT. Kedua, kita tidak boleh takabur dan terlalu meninggi diri, kerana Allah yang berkuasa ke atas diri kita dan Dia berhak mentakdirkan
kita jika Dia kehendaki. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum